Datuk Seri, semalam Perikatan Nasional announced their Selangor candidate list, and one of them, candidate for Jeram, is actually an UMNO member. Adakah dia telah keluar daripada UMNO ataupun are you surprised that he's actually a candidate? Kita telah mendengar khabar-khabar angin mengenai perkara itu kira sebulan yang lalu. Tetapi apabila ianya disahkan untuk bertanding atas tiket parti lain, maka mengikut perlembagaan UMNO dan juga peraturan dalam lembaga disiplin, secara automatik tergugurlah keahliannya. He did not resign from the party, ya? Kita tidak dapat maklumat itu, tetapi kita hanya mendengar ya, beliau akan bertanding atas tiket parti lain. Jadi Dato' Sri terkejutkan dengan pencalonan beliau? Bagaimana? Adakah Dato' Sri terkejut dengan pencalonan beliau? Saya dah dengar sebulan lebih awal, tapi tidak terkejutlah. Kita hanya memerlukan ahli-ahli yang taat kepada parti, mengikut peraturan parti. Jika mereka lebih taat kepada parti lain, saya fikir eloklah pilihan itu dibuat oleh individu berkenaan. Ya? Yeah?